أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أمور الدين القيم وانشر علينا من خزائن الفضل واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل Ya Arhamar Rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertama kali kita sama-sama ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kita dapat bersama di dalam majlis perhimpunan anak-anak tadika kita di kampung kuah kita, iaitu di Huai Kating, di Kerong Pinang, iaitu di dalam wilayah Jala kita. Jadi alhamdulillah kita boleh bersama dengan bapak-bapak kita, ibu-ibu kita, juga cikgu-cikgu hati dan anak-anak tadika yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali saya hormat kepada tuan imam kita, tuan imam Haji Adam kita. Nah, yang mana dapat mengadakan majlis begitu hebat pada malam ini, dan tak terlupa kepada Khatib Bilal dan Tok Meni. Nah, Meni Beloh kita, juga Nayuk kita. Dan tak lupa kepada Ustaz Rodi kita dan juga Pitikon kita, iaitu Po'o Cikgu Loh kita ni, yang mana kita mengadakan majlis begitu hebat dan ramah. Nah, anak-anak tadika kita dapat berhimpun bersama. Dan kita tak lupa kepada pembantu-pembantu, pegawai-pegawai, ibu-ibu dan bapak-bapak dan mereka-mereka yang bagi hadiah. Nah, begitu banyak pada malam ni demi untuk nak bagi kepada anak-anak tadika kita. Nah, kita nak maju, kita nak berjaya, kita nak dapat kemuliaan di dalam agama kita dengan sokong-nyokong macam ni lah. Nah, dengan sokong-nyokong macam ni kita boleh tengok kehebatan ahli kampung kita, kesungguhan ahli kampung kita boleh tengok. Nah, kesungguhan yang kita buat majlis besar-besaran macam ni kita boleh tengok. Nah, boleh tengok iaitu kesungguhan tara mana, kehebatan kita hak ni tu tara mana, kita boleh tengok pada perhimpunan kita ni lah. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, tak berapa hari kita akan menyambut bulan yang mulia, iaitu bulan yang di muliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kita menunggu-nunggu dan kita menanti-nanti, iaitu Ramadan al-Mubarak. Nah, Ramadan al-Mubarak, kita sekarang duduk di dalam bulan Syaban. Nah, kita sudah menunaikan ibadat Syaban. Malam Syaban kita sudah tunai. Nah, kita sudah kerja buat, iaitu qiyamul lail di waktu malam, dan kita sudah buat ibadat puasa di siang hari. Itu sangat-sangatlah molek, sangat-sangat baik. Nah, bagi kita yang mana Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada kita, iaitu banyaklah ganjaran-ganjaran di dalam bulan ini. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah,
dengan kesungguhan kita, dengan tabah kita, dengan kita hari ini duk, duk susung dan kita duk atur anak-anak kita, lebih-lebih lagi anak pelajar kita, hak kita duk tarbiyah, hak kita duk asuh, ambil daripada lama-lama sampai ke hari ini, kita boleh tengok najah, boleh tengok berjaya. Nah, pada hari ini, boleh tengok kejayaan mereka saat itu. Nah, duk sungguh dalam kerja buat, sungguh dalam nak bangunkan kampung tempat kita nak wib jaya, nak wib maju hak ni tu dengan kesungguhan, dengan kita bergading bau. Dengan kita hak ni tu capur tangih. Tak ada kira lah tua muda, nak kecil besar, lelaki perempuan, kita hak ni tu bersungguh, kita hak ni tu bersatu, maka kita akan dapat berjaya. Lebih-lebih lagi masjid kita sudah siap dah. Tadika kita tengah-tengah duk bina, lepas tu kampung tempat kita ni masih lagi kita berhajat kepada tanah tempat. Nah, tanah tempat kawasan hak ni tu boleh kata nah sepik lagi. Setara ni sepik. Nah, pandai kepada anak-anak tadika kita, pandai kepada ahli kampung kita. Nah, makin hari makin ramai, makin hari makin kodok banyak. Nah, penduduk-penduduk ni jadi berhajatlah kepada tempat-tempat untuk kita nak bangunkan agama kita. Maka di sini kita berhajat kepada tempat untuk nak bangun anak-anak tarika ni. Kita buat buat konduri, kita buat puluk untuk nak panggil. Nah, duit supaya kita hak ni tu nak bangun tempat kita hak ni tu kena ada. Nah, banyak cara lagi bina air, bina air tu. Maka di sini pihak Tok Imi kita, pihak Tok Meni kita, pihak kamakan kita, pihak nah ahli kampung semua, ibu-ibu dan bapak-bapak, cikgu-cikgu wati hak ni tu, pakat-pakat usaha untuk nak beli nah tanah saat ni tu, demi untuk kita hak ni tu boleh buat tempat-tempat nah perkara-perkara hak berhajat yang lain-lain lagi. Maka nah ibu-ibu dan bapak-bapak yang sedang mengikuti majlis live kita pada malam ni, nah kita nah buatlah kebajikan di dalam bulan yang sangat-sangat mulia ni. Kita duduk di dalam bulan Syaban lagi. Nah, kita tak berapa hari kita akan sambut bulan yang mulia, iaitu bulan Ramadan. Kita bantukanlah, kita bagikanlah nah duit pitih kita kepada jalan yang baik. Kerana amalan sedekah, amalan wakaf jariah, amalan ning, amalan yang boleh tolong kita apabila kita saat itu meninggal dunia. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, nah, munasabah dengan kita saat itu, tak berapa hari lagi kita akan sambut ibadat yang sangat-sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, iaitu Ramadanul Mubarak. Maka kita nah buatlah persiapan untuk kita menghadapi ibadat yang sangat-sangat mulia oleh Allah Subhanahu wa taala. Gapo tu? Iaitu ibadat puasa kita. Kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada kita melalui riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, dia kata sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam sepotong hadis, dia kata man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Hadis ini hadis muttafaqun alaih, hadis sahih. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, tak payah kita hak ni tu terjemuh hadis ini, kerana hadis ini apabila masuk bulan Ramadan kita selalu dengar hadis ini. Nah, selalu kita dengar di mana tempat saja, hadis ini boleh kata masuk telinga kita. Anak-anak tadika pun boleh kata ingat. Jadi nak rakyat kata kemuliaan, nah kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala akan bagi kepada kita dalam mati hadis kata man qama ramadhana, barang siapa yang berdiri Ramadan imanan, hal keadaan dia hak itu berimi dengannya dengan ibadat ni, nah dengan Allah Subhanahu wa taala wahtisaban, dan dia taruh harapan penuh-penuh kata balasan ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalulah dia ni semata-mata berimi dia bulat hati dalam ibadat dia puasa, jadi
Jawabnya, ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Nascaya diampun baginya akan barang yang telah lalu daripada segala dosa dia. Maka di sini, saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, man qama ramadana, di sini cuba kita mari ambil faham sikit, iaitu qama ramadan kita pakai dengan maknanya qiyam ramadan. Nah, kita pakai masdar dia. Qiyam ramadan dengan maknanya diri ramadan, kerja di dalam bulan ramadan ni, segala ibadat di dalam bulan ramadan. Jadi qiyam ramadan ni kita pakai dua makna. Makna yang pertama iaitu makna secara umum, makna satu lagi iaitu makna secara khusus. Secara umum, barang siapa yang diri Ramadan, barang siapa yang buat ibadat di dalam bulan Ramadan, di siang hari dia berpuasa, di waktu malam dia solat tarawih, dia sembahyang tarawih, dia qiyamul lail, dia banyakkan istighfar, dia banyakkan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia banyak tilawatil Quran, dan di siang hari itu dia banyak bersedekah, dia banyak bagi makan ni kepada orang-orang yang berhajat, bagi makan ni kepada orang-orang yang berpuasa, maka dia dapat kebaikan, dapat kebajikan daripada Allah Subhanahu wa taala, diampun baginya akan barang yang telah lalu daripada segala dosa dia. Sebab itulah amalan ni, ibu-ibu dan bapak-bapak yang dirahmati Allah, amalan yang kita nak we dapat banyak sekali, iaitu amalan sedekah. Amalan sedekah, amalan wakaf jariah. Sebab amalan wakaf jariah ni, bila kita mati, amalan ni duk sapa semua kepada kita. Kita umur 70, kita umur 80, kita umur 90, tak lama dah kita. Sebab tak ada orang yang tuhai taruh umur, yang tuhai panjang umur, siapa umur 120, 150, tak ada orang. Kalaulah kita ni umur 70, 80, 90, tak lama dah kita ni, kita nak pergi dah. Bila kita pergi, kita ada harta benda. Nah, kita ada harta benda milik kita hari itu. Bila kita pergi, dia mahu bagi pesaka-pesaka kita. Maka pesaka-pesaka kita nak bagi kepada anak-anak kita tu, jadi kebajikan apa tulah juga. Cuma, kita nak jadi banyak daripada kita bagi kepada anak-anak kita, kita buatlah masa kita dah hidup ni. Buatlah masa kita dah hidup ni, bekalai-bekalai kebajikan kita. Gapo tu amalah? Amalah sedekah ni lah. Amalah wakaf jariah ni lah. Nah, lebih-lebih lagi dalam sekolah tadika kita ni berhajat nak beli kepada bidang tanah. Tanah ni sekadar kata kita ni nak beli. Nah, buat kali pertama ni kita nak beli, nak belinya 3 utip itu. Dalam harga 700 lebih kurang. Jadi kita usahalah we boleh bayar harga tanah ni. Nah, we boleh bayar harga tanah ni. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak sedang mengikuti majlis live kita pada malam ni, kita halalah. Nah, duit kita demi untuk nak jadi kebajikan, nak jadi bekalan kita. Nah, kita halalah, kita bubuhlah. Banci tanakan kita ni, milik banci kita ni, sudah tercatat dah di di syah-syah telefon kita tu, di naco kita tu, kita sudah tercatat dah situ tu, tanakan kasih kontai tu. Itu dia. Bagi ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin muslimat yang mana yang sedang mengikuti, kita nak bina, nah, nak bina tadika ni, nak rakyat kata tanah tadika kita ni masih sepik lagi. Tengok, pandai kepada budak di hari ni, pandai kepada pelajar di hari ni, ramai, begitu ramai, dan cikgu-cikgu tadika tempat nak duduk saat ni tu tak ada orang nak duduk. Maka kita ni nak peluah lagi sikit lagi, kita tolonglah bantu-bantu, pakatlah sikit-sikit sore supaya kita hari itu boleh dapat jadi bekalan nah akhirat kita. Bekalan akhirat kita. Sebab orang panggil bekalan kita ni, bila kita pejam mata, kita nampak amalan sedekah kita. Bila kita pejam mata, kita nampak amalan wakaf jariah kita. Jadi dalam hadis kita selalu dengar, tiga perkara saja
Nah, tiga perkara saja yang kita, apabila kita pejam mata, kita kena pergi ke kubur. Pejam mata saat itu diusung ke kita, saat itu kepada kubur, maka tiga perkara lah turut kita. Tiga perkara turut kita tu, nah, tiga perkara turut kita tu, mula-mula sekali ahli keluarga kita pergi bersama dengan kita. Yang keduanya, iaitu harta benda kita pergi sama dengan kita. Yang ketiganya, iaitu amalan bekalan kita pergi bersama dengan kita. Manakala pergi sapa di kubur, mereka hok buat apa, ada buat cara-cara nak memperkuburkan kita hak itu, nak tani kita hak itu. Nah, sudah tani apa kita siap, ahli keluarga kita akan punguh keli ke rumah. Harta benda kita, segala kenderaan kita hak itu, demo start keli ke rumah. Yang bersama dengan kita, amalan kita lah. Bukan anak kita serta dengan kita. Bukan harta benda kita serta dengan kita. Hak serta dengan kita boleh jadi teman kita, boleh jadi, nah, boleh jadi saing dengan kita, iaitu amalan kita. Dalam kubur kita duduk dengan amalan saja. Apabila kita nak buat kebajikan, apabila kita hak ni tu tahu kata perkara tu tu jadi saing kita, jadi teman kita, kita buatlah masa kita hidup. Kita jangan harap anak-anak kita belakang nak tolong kita. Kita jangan harap harta benda kita hak ni tu boleh tolong kita. Sebab Tuhan royak jelas dan nyata di dalam ayat. Ia katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat, iaitu al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta benda kita dan anak pinak kita jadi perhiasan hidup dunia saja. Itu dia. Nak royak kata perkara tu jadi perhiasan hidup pada dunia ni. Jadi kita tak boleh tahu lagi kata anak kita boleh tolong kita. Nah, harta benda kita boleh tolong kita, kita tak boleh tahu lagi. Kita pandai kepada kita sendiri. Kita duk tolong ibu kita hak telah meninggal dunia, berapa kali seminggu kita baca? Berapa kali kita buat kebajikan kepada dia dalam masa setahun? Dalam sebulan kita buat berapa kali kepada dia? Maka kita sikit lagi pun apabila kita pejam mata, nah, kita diperkuburkan. Maka begitulah anak-anak kita yang ada. Nah, seperti mana kita buat kepada bapak-bapak kita, kita buat pada ibu-ibu kita. Kalau kita tak sangat, nah, dalam kebajikan, maka mereka belakang-belakang pun begitulah. Ya. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, jadi amalan kebajikan ni yang kita dok cerita, yang kita dok kecek ni, nah, kita kena banyakkanlah amalan wakaf jariah kita. Sebab itulah jadi bekalan kita. Maka di sini yang mana kita, nah, dok bagi tahu di sini dalam pahami hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi kata man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jadi di sini kita boleh reti kata man qama ramadhana, kita ambil di ambil pahami qama ramadhan tu, ambil masdar dia iaitu qiyam ramadhan. Siapa yang diri Ramadan, pakar dengan makna umum, maknanya segala kebajikan yang kita buat di dalam bulan Ramadan terdiri daripada puasa, terdiri daripada semaya tarawih, dan kita buat kebajikan jamuwe makan ni kepada orang-orang yang berpuasa, dan kita buat amalan sedekah di siang hari, kita buat buat baca iaitu tilawatil Quran. Kita buat apa sahaja, segala kebajikan hal itu masuk dalam kata qiyam Ramadan. Pakar dengan makna umum. Pakar dengan makna umum. Jadi di sini kita boleh tengok, nah, kait dengan imanan. Apa boleh ia mari dengan imanan? Sebab itulah kita pakar dengan makna umum, sebab ia mari dengan imanan. Sebab semaya hal itu ia tak mari dengan imanan. Dan zakat pun ia tak mari dengan imanan. Tapi waktu puasa yang mari dengan imanan. Sebab puasa ni amalan apa yang tak nampak tengok. Bila tak nampak tengok, yang mari dengan imanan. Maknanya orang yang boleh puasa tu orang yang berimi betul-betul. Orang yang sungguh dalam berimi dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab waktu
Puasa ni ibadat pasal tak nampak tengok. Pasal wa eh kalau dia nak bahang pun boleh. Supaya anak-anak kita bila kita tanya, "Mu puasa ke tak puasa hari ni?" Dia jawab, "Kata aku puasa." Sedekah dia tak ada puasa. Ha, sebab itulah orang nak puasa ni dia kait dengan iman. Bila iman duduk dalam hati bulat betul-betul. Nak orang panggil nak puasa dengan kerana agama, maka dia boleh puasa. Sebab benda tu benda pasal ghaib. Dia tak sempat semaya. Semaya dia tak kait dengan imanan. Apa boleh dia tak kait dengan imanan? Sebab semaya benda yang nampak tengok. Kiam nampak. Nah sujud nampak. Rokok pun nampak. Maka bila nampak di sini, anak kita kalau kita soal, kalau kita tanya, dia nak bahang tak boleh. Sebab kita nampak. Nah nampak kata dia ni, kita perhati boleh. Kata dia ni, semaya bila, kita perhati boleh. Ada puasa ni nak perhati tak boleh. Bila nak perhati tak boleh, itulah kait dengan imanan. Jadi bagi mereka yang beriman betul-betul dengan Allah Subhanahu wa taala, dia boleh buat ibadat puasa ni. Dia boleh sabar daripada makan, dia boleh sabar daripada minum, dia boleh sabar daripada segala syahwat. Itu dia. Maka hak tu pakar dengan makna umum. Tetapi kalaulah kita mari tengok satu pendapat, pendapat daripada Imam Nawawi rahimahullahu taala, nah daripada Ibnu Syihab, daripada Ibnu Al-Qasim, tiga-tiga orang hak tersebut ni rahimahullahu taala, Imam Nawawi kata, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambih." Maka man qama di sini dia pakai dengan makna khusus. Apa pakai makna? Pakai dengan makna khusus. Pakai dengan makna khusus di sini dengan maknanya solat tarawih. Pakai dengan makna solat tarawih. Siapa yang diri Ramadan, dia pakai dengan makna khusus. Pakai dengan maknanya orang yang diri semaya tarawih di dalam bulan Ramadan. Pada malam Ramadan tu, nah dia saat itu semaya solat tarawih. Ha, dua tiga orang ni pakai dengan makna khusus. Terdirinya nah Imam Nawawi dan Ibnu Syihab dan Ibnu Al-Qasim. Jadi apabila nah dia ambil maksud kata kena kepada semaya tarawih ni, siapa yang diri tarawih di sini, siapa yang diri Ramadan di sini, maknanya dia semaya tarawih, maka dia saat itu dapat diampun nah oleh Allah Subhanahu wa taala segala nah segala apa sahaja yang dia buat maksiat saat itu yang telah lalu, segala dosa yang telah lalu diampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini yang saya nak bagi tahu kepada bapak-bapak kita, nak bagi tahu kepada ibu-ibu kita dan juga anak-anak pelajar semua, moga-moga kita boleh ambil faham bersama. Kata di sini solat tarawih ni, semaya tarawih ni kelebihan dia manakah kita nak ambil kelebihan di antaranya semaya tarawih dengan qiyam Ramadan? Apakah perbezaan di antara solat tarawih dan qiyam Ramadan? Itu kita perhati sikit. Nah, kita perhati sikit. Jadi qiyam Ramadan ni kita mari semaya tarawih pun sudah siap 20 rakaat. Lepas tu kita jangan tinggal witir. Witir 3 rakaat ni muqaddimatul witri 2 rakaat dan 1 rakaat lagi semaya witir. Capur. Nah, 2 dengan 1 saat ni tu jadi 3 rakaat. Capur dengan semaya tarawih pula 20, maka dia dapat qiyam Ramadan. Itu dia. Kalaulah kita saat ni tu, nah kita saat itu mari semaya tarawih saja, kita tak ada semaya witir. Bila kita tak semaya witir, maka kita dapat pahala tarawih saja je. Itu tempat beza dia. Beza di antara nah pahala tarawih dengan pahala qiyam Ramadan tu, pahala qiyam Ramadan semaya tarawih serta dengan witir. Kalaulah kita tak semaya witir, kita dapat pahala tarawih saja je. Semaya 20 rakaat, bawa lepas pada 20 rakaat, kita pun selalu tubik daripada masjid, start utuh klik. Kalau orang tanya, hei, kenapa tak buat witir ni? Rapat witir ya. Nah, rapat witir ya 2 rakaat, rapat witir ya 3 rakaat. Itu dia. Tubik lagi. Kita berasa kata witir tu halus ya.
Sedangkan witir ni hak besar. Nah witir hak besar sebab Nabi ni difardu kan. Nabi ni nak rakyat kata witir tu nah dia tak tinggal. Sebab itulah Abu Hanifah ataupun Imam Hanafi tak tinggal witir. Sehingga dia fardukan, sehingga dia wajibkan kepada anak-anak nah pengikut dia hak itu wajib semaya witir. Jadi dia semaya fardu lima, semaya witir satu. Nah semaya witir so. Maknanya nah buatlah berapa kaat pun semaya witir itu jadi satu waktu nah semaya yang wajib. Semaya fardu ni ada lima. Ia fardu dengan wajib lain-lain. Fardu kena kepada semaya lima waktu. Witir iaitu kena kepada semaya wajib. Nah capur ruah tu jadi ni waktu sehari. Mazhab Hanafi ataupun Abu Hanifah ni waktu sehari semaya. Sebab dia fardu nah fardu tu lima, wajib tu so. Kita tak, kita semaya fardu dengan wajib hak tulah ya. Bila kata fardu ialah wajib, wajib ialah fardu, maka lima waktu saja kita. Sehari semalam lima waktu saja. Jadi kita bila kata semaya witir ni sunat muakkadah. Bila sunat muakkadah buat pun tak apa, tak buat pun tak apa. Bila kita tak buat, kita ingat kata kita tak dapat qiyam Ramadan, kita dapatnya pahala tarawih saja. Tak dapat pahala qiyam Ramadan. Nak dapat pahala qiyam Ramadan ni semaya tarawih serta dengan semaya witir. Jangan tinggal witir sama sekali. Tu dia. Sebab itulah dalam mazhab Abu Hanifah ni dia hak ni tu dia pegang kata wajib sebab dasar pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab hadis Nabi sabda kata autiru ya ahlal Quran wahai ahli-ahli Quran autiru buat witir olehmu. Nah buat witir olehmu maknanya nah sebab apa boleh suruh buat witir olehmu di sini maknanya mu semaya witir lah. Kerana innallaha yuhibbul witr. Kerana Tuhan saat ni tu sangat-sangat kasih pada witir. Kerana Tuhan saat ni tu witir, maka dia sangat-sangat kasih kepada witir. Witir-witir ni dengan maknanya nah semaya hak ni tu semaya ki, semaya maknanya tidak jadi gu. Kalau semaya cukup gu tu dia panggil syafaat. Kalau semaya hak ni tu witir, iaitu semaya tak cukup gu. Tu dia. Maka Tuhan sangat-sangat kasihlah tu. Pehe au tiru di situlah ia kata amal lil wujub tu maknanya amal ni menunjuk di atas kata wajib. Kita dak lin nadbi kita. Kita ni iaitu sunat. Sebab itulah kita ni kadang-kadang buat kadang-kadang tak buat. Sebab itulah Imam Nawawi rahimahullahu taala beritahu kepada kita dia kata nah dia katanya jadi bagi mereka nah mereka nak dapat qiyam Ramadan ni dia kena semaya tarawih serta dengan witir. Itu dia, saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah. Maka di sini, nah munasabah dengan kita duduk dalam bulan yang mulia lagi ni, kita duduk di dalam bulan Syaban lagi, tak berapa hari kita akan menyambutkan hari kemuliaan kita, hari kebesaran kita, iaitu hari Ramadan Mubarak, iaitu bulan yang Allah Subhanahu wa taala turun Al-Quran. Nah turun Al-Quran maka kita kena banyakkanlah nah buat ibadat di dalam Ramadan tu. Maka ibadat yang kita duk nampak-nampak ni bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Semaya kita tak tinggal dah. Puasa kita puasa hari-hari nah di dalam bulan Ramadan tu. Maka Quran tu kita wis habislah. Nah wis habislah juz tu. Tu dia. Jadi nak ayat kata kita semaya apa kita baca Quran tilawatil Quran ni we habis 30 juz sekurang-kurang 30 juz sekurang-kurang. Kalau habis boleh khatam 2 kali, boleh khatam 3 kali tu lebih hebat lagi. Tu dia. Jadi hak terus lagi hak molek lagi iaitu sedekah. Amalan sedekah, amalan wakaf jariah. Jadi amalan wakaf jariah ni sangat-sangatlah perlu. Nah, amalan sedekah ni sangat-sangat perlu sebab ia kata afdalus sadaqah. Nah, afdalus sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Sebaik-baik sedekah ialah sedekah di dalam bulan Ramadan. Tetapi apa kita ni tak sapa lagi dalam bulan Ramadan,
kita buat dalam bulan Syawal, dalam bulan apa, bulan Syaban ni dulu. Sebab bulan Syaban ni pun Nabi kata bulan ning-ning, iaitu bulan yang Allah Subhanahu Wa Taala akak-akak ganjare, nah, kepada tempat perhimpunan ganjare dia. Sebab itulah Nabi kata kami ni apabila nah masuk bulan ni kami banyak berpuasa. Awak apa? Kalulah Tuhan akak darajat naik ke tempat perhimpunan amale, kami dalam keadaan berpuasa. Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, nah, kita ingatlah kita ni Tuhan bagi lagi kemuliaan kita, kita tak payah apa tilik kepada perkara-perkara hak lain-lain lagi, kerana kita tidak duduk di dalam kesusahan lagi. Kalau kita tilik kepada saudara-saudara kita yang ada di bumi Palestin, beratlah mereka. Di hari ini anak-anak mereka tidak ada makan ni, nah, tidak ada susu, dan tidak tidak duduk dalam tempat-tempat yang baik, tempat-tempat yang molek, tempat-tempat yang selamat, tak ada bagi mereka tempat selamat. Lebih-lebih lagi di kawasan Gaza, kawasan Canuan Kasar, hok demo duk tengok di hari ini berat. Kawasan Rafah boleh tengok berat. Kawasan Khan Yunus boleh tengok berat. Jadi di sini, nah, kita tengok kawasan di Janin, tengok di kawasan kita orang panggil apa, dalam kita Gaza, dan satu lagi iaitu Diffatil Gharbiyah, sebelah West Bank tu. Jadi kalau kita tengok kiblat kita yang kita saat ni tu duk tengok, duk mutabaah berita-berita saat ni tu berat benar. Jadi saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, kita tiap-tiap kali kita semayah, nah, tiap-tiap kali kita semayah, sebenarnya di dalam semayah fardu ni boleh kita nak baca kunut nazilah, boleh kita nak baca kunut nazilah, tetapi kalaulah kita berasa kata ketak sangat, kita bacalah dalam kunut nazilah kita, bacalah dalam kunut subuh kita tu, tambah kunut nazilah. Nah, tambah kunut nazilah. Di dalam semayah Jumaat kita, kita tambahlah kunut nazilah. Sebab kunut nazilah ni diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab saudara kita di Palestin sangat-sangatlah berat di hari ini. Boleh kata hari-hari kematian, nah, mereka gugur di dalam medan peperangan hak itu. Boleh kata setiap hari orang perempuan nak kata banyak mana, kanak-kanak lelaki dan kanak-kanak perempuan banyak mati hak itu di dalam kesusahan, di dalam kena sakit berat dengan senjata-senjata hak apa, hak puak-puak Sahyuni. Nah, puak-puak Yahudi laknatullah alaihim. Itulah. Jadi saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, sebenarnya kalau kita tahu kata orang Yahudi ni, dia duk nak gapo sebenarnya? Yahudi ni dia duk nak gapo sebenarnya? Boleh dia hak itu duk serai sangat kepada bumi Palestin. Saya rasa kata ibu-ibu kita dan bapak-bapak kita maklumat secara detail tentang ha Ardul Muqaddasah, bumi Muqaddasah, saya berasa kata 50%, 40% duk berasa apa? Dok tu ya. Ya, kita hak ni tu tak tahu secara detail lagi. Sebenarnya kalau kita tengok dera Yahudi ni, kalau kita tengok dera Yahudi, nah, saya nak cuba nah hurai kepada ayah ibu sikit di sini supaya kita boleh faham bersama. Nah. Jadi di sini kalaulah kita tengok dera dia, nah, biasa tengok ni dera Palestin, dera Israel, kita tengok dera Israel. Ini dera Israel. Dera Israel deh. Adik-adik kita, abang-abang kita biasa tengok belaka ni. Dera Israel tu tumbik hari-hari kok berita. Nah, dera Israel. Tengok biru atas, kita tengok biru bawah ni. Biru atas, biru bawah. Patu bitel. Nah, bitel bucun ni duk sama tengah. Ning rasio hak Israel. Rasio dia ni. Dera dia ni rasio dia. Apa rasio dia? Ni saya nak goyak ni. Nak goyak we kita tahu. Kata gapo bitel? Bitel bucun ni ni. Nah, bitel bucun ni ni tiga segi. Nah, tiga segi halau ke bawah, tiga segi halau ke bawah, tiga segi halau ke atas. Dua kali tiga segi. Lepas tu mari kapuh masuk jadi ni segi.
Ah, tiga segi halau ke bawah, tiga segi halau naik ke atas. Kalau bahasa Arab ia panggil litanfidzil askari litanfidzid-dini. Nak wib jaya di segi tahan, kan tahan hak dia, selagi nak wib jaya di segi ulama hak dia. Jadi ni segi ni pihak ulama dia hak janguk-janguk, hak pakai topi hitam tu muafakat ya dengan askar-askar dia tu. Kita dah tengok dalam berita napa duk belawai napa duk apa tu. Hak tu kan mengang ya ya. Nah, kan mengang ya ya. Jadi Yahudi ni kita nak boleh otak tak boleh Yahudi. Ingatlah Yahudi ni kita nak boleh otak tak boleh, kita nak pegang kata sama dia sendiri balah, sama dia sendiri hak itu. Adalah sikit sebanyak tetapi kita tak sabuh lah otak lah Yahudi ni. Ha tu dia. Maka di sini bitai bucun ni ni lambang bagi Yahudi. Maka biru atas biru bawah kita kena wipeh kata apa tujuan biru atas biru bawah. Biru atas ni kita boleh kena kata nah iaitu sungai purak. Sungai Purak. Bahasa orang putih dia panggil Euphrates. Ni Euphrates. Sungai Purak. Sungai Purak duduk dalam negeri Iraq. Duduk dalam negeri Iraq. Hak ni sungai Nail. Hak sebelah bawah ni sungai Nail. Menam Nail. Ya sungai Nail ni dia ambil daripada Tanzania. Negeri Tanzania. Lepas tu Uganda. Turun pergi. Nah. Turun pergi kepada negeri Sudan. Duduk di negeri Sudan tu pula masuk Mesir, ia gicuah di Mediterranean, gicuah di Bahrul Abyad Mutawassit, gicuah di sana. Ning sungai Purak duduk dalam negeri Iraq, ni sungai ni duduk dalam negeri Mesir. Ni Yahudi duduk sama tengah. Ya nak royak atas kanan? Nak royak kata negara duduk di antara negeri Mesir dengan negeri Iraq, semua tu hak Yahudi. Era tu. Ah sebab tu lah hari ni kita tengok dia dah ambil di kawasannya Cenuan Kasar dengan Difatil Gharbiyah. Difatil Gharbiyah bahasa orang putih dia panggil West Bank, West Bank dengan Gaza tu. Dia duk mula situ, maknanya dia duk berat situ, lepas tu Khan Yunus dan lagi pula Rafah. Rafah gapo tu? Lepas tu Khan Yunus tu. Atau Khan Yunus tu maknanya dia nak ambil ke kawasan tu tu nak rakyat kata hak tu tu dia nak peracur, nak peracur saat ni tu, nak merusakkan puak-puak Palestin saat ni tu demi untuk nak bina Yahudi Kubra. Ini dalam rangka dia orang panggil Masyru' Tausi' Israel Kubra. Siapa dah nak yubai dia nak peluah Israel lebih besar lagi, lebih luas lagi, tetapi dia kena buat hak dalam dulu. Sebab tu saya kata Qadiyah Palestin ni bukan hak Palestin saja dak, hak kita muslimin semua. Sebab itulah kita kena berdoa kepada mereka supaya mereka boleh tetap, boleh selamat, nah boleh tegak diri, boleh lepas daripada serengi Yahudi ni. Di hari ini kita boleh tengok Hamas, kita boleh tengok Qassam boleh menahan tempat-tempat mereka daripada serengi Yahudi, Yahudi Sahyuni ni. Yahudi Sahyuni ni serai sehingga mana? Sehingga hacuh habis. Apa tu? Dia duduk serai di hari ni. Dia serai untuk sewi Palestin, duduk dalam negara, cibulih nak bunuh perhabis. Bukan sekadar kata, hamak, nah, wib mereka itu, apa upayuk tubik daripada negeri, bukan sekadar tu dah, sebab dia tak habis mata dah, sebab tu dia kena kutip bunuh wib perhabis. Sebab apa? Sebab dia kena deng, sebab dia kena heret Yahudi-Yahudi hodok negara luar, kena mari di Ardul Mi'ad, bumi tempat perjanjian. Itu dia. Bumi tempat perjanjian Yahudi. Di mana tu? Iaitu di Kudus, iaitu di bumi Muqaddasah. Bumi tempat suci. Iaitu kiblat yang kedua bagi kita umat Islam. Maka di sini saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah. Apa boleh Yahudi hak ni tu dia nak merosakkan Palestin? Sebab dia merosak Palestin ni kerana dia nak binanya Haikal Salis. Tempat buat ibadat Yahudi yang ketiga iaitu di Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ni dia nak putus dua musalla ada di atas Masjidul Aqsa tu. Yang pertama iaitu Qubbatus Sakhrah, yang kedua iaitu Musalla Umar ataupun Al-Jami' Al-Qibli tu.
Jami' Qibli hak Saidina Umar bina tu dan hak Abdul Malik bin Marwan bina hak ni tu, dua-dua tu ia nak putus. Tujuan dia nak buat makbat, nak buat tempat buat ibadat hak Yahudi hak terbesar sekali, duduk di atas Masjidul Aqsa. Maka ia nak buat hak tu tak boleh itulah. Ia kena bunuh Palestin-Palestin perhabis. Sebab itulah saya kata di sini, Qadiyah Palestin ni sebenarnya, nah, Qadiyah kita orang Muslimin seluruh dunia. Tetapi orang Muslimin, hak dekat-dekat keliling Palestin, tengok saja. Negara Arab dikeliling Palestin, tengok saja ya. Baik deh, nah, tu nak rakyat kata Bumi Syam ni, sebenarnya Bumi Syam ni ataupun Ardu Kanaan ni, masa dulu, empat buah negara terdiri daripada Urdun, Jordan, hak saya nah, tempat di situ, dan lagi pula Palestine, nah Palestine, dan lagi pula satu lagi iaitu Lebanon, soal lagi Syria. Empat buah negara ni dia panggil Bumi Syam. Bumi Syam. Sebab itulah bila kita baca dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim, wattini wazzaituni waturi sinin wa hadzal baladil amin. Wattini wazzaitun, kinayah daripada Bumi Syam. Sebab ada buah ting, ada buah zaitun ni Bumi Syam. Bumi Syam ni penuh dengan buah ting. Buah ting kering. Kalau kita pergi Mekah, kita dua klik hak kering tu, bukan hak Mekah dak tu. Ada juga hak Mekah pun, tapi nak rakyat kata kinayah daripada Bumi Syam. Sebab pohon zaitun ni penuh di Bumi Syam. Kita pergi pergi Urdun, kita pergi Jordan, penuh pohon zaitun. Fatin pun ada. Kita pergi di Syria, penuh pohon zaitun. Kita pergi di Lebanon, penuh pohon zaitun. Nah, pantin. Kita pergi Syria, penuh dengan pohon kayu hak saya duk sebut ni. Watu risinin, turisinin ni kena kepada Tursina. Tursina, Tursina tu bukit Tursina, itulah bukit, bukit Sinai. Sinai ni duk di dalam negeri Mesir. Wahada baladil amin, dan ini bumi yang aman. Bumi yang aman ni kena kepada bumi Makkah Mukarramah. Sebab itulah Mekah ni amin, Madinah amin, Mekah ni bumi yang amin. Kalau gitu apa boleh sebut dua tiga negara ni? Nak rakyat kata para nabi dan para rasul dan sini tempat tumbuh agama, teraju agama. Maka tempat tumbuh agama, tempat jadi teraju agama ni lah buat Yahudi, ia kena boleh pergi teraju sini. Kalau boleh pergi teraju sini, boleh seluruh Islam di atas muka bumi. Kalau tak boleh pergi teraju sini, tak boleh menguasai Islam di atas muka bumi. Sebab itulah dua tiga buah negara di dalam pusat Syarqil Ausat ni, iaitu Timur Tengah ni, ia usaha dan boleh mengatasi. Sebab tu Saudi tengok saja, Mesir tengok saja ya, Syria tengok saja ya. Nah, negara keliling tu iaitu Emirat tengok saja ya, Bahrain tengok saja ya, kota tengok saja ya. Tak ada siapa gitu tolong sore pun. Hatta nak rakyat kata negara hok dok depek Jordan sendiri hok dok depek pun tak ada gitu tolong Palestin. Siapa hok tolong? Negeri Yaman, orang hok darat suk, orang hok tak ada amat dunia hok nung tolong Palestin. Indonesia tolong Palestin, dok jauh sak Melayu kita. Malaysia dok jauh sak Melayu kita, tolong Palestin. Ah, sebab itulah nak rakyat di sini, sebab apa boleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut doa di dalam, nah di dalam doa dia dekat-dekat dia nak meninggal dunia, dia kata Allahumma barik lana fi syamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Hei Tuhan, berkatkanlah bagi kami ni negeri ya, negeri Syam kami. Hei Tuhan, berkatkanlah bagi kami ni negeri Yaman kami. Maka sahabat tanya, wa fi najdina ya Rasulullah, negeri Najdin kami, negeri Mekah kami, kan Rasulullah tak doa tak? Najdin kami ni selasnya. Doa pula kali lagi, Allahumma barik lana fi syamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Sebut negeri Yaman, sebut negeri Syam, tak sebut negeri kawasan Najdin. Di sinilah Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu yang kata di sini,
akhir timurnya fitnah-fitnah yang sangat besar. Pak kita boleh tengok negara Arab di hari ini, boleh tengok negara Saudi sendiri di hari ini penuh dengan maksiat-maksiat. Serengi maksiat-maksiat ni boleh kata penuh. Ada dengan berjoget lah, ada dengan judi lah, ada dengan diskotek lah, ada tempat-tempat mabuk dan sebagainya. Semua tu serengi-serengi daripada barat. Atau saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, kita kena ingat kata bumi Palestin ni bukan bumi hak Palestin saja dak. Kiblat Masjidul Aqsa ni bukan hak untuk Palestin saja dak. Bahkan kita muslimin semua. Nah, kita muslimin semua. Sebab itulah saya baca dan saya wi gambar ni, wi kita tengok gambar ni. Nah, wi tengok gambar ni, demo tengok dua bit, demo tengok bitai bucun ni lambang Yahudi ni. Tiga segi naik ke atas, tiga segi turun ke bawah. Saya baca dari ayat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad akhadna mitsaqa bani Israila wa arsalna ilaihim rusulan kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Dua. Fariqan kadzabu dan fariqan yaqtulun. Tiga segi, nah, tiga segi hak sebelah lek turun tu, nah, tiga segi hak sebelah lek naik agama. Litamfizuddin ni. Tiga segi tu. Siapa agama Yahudi? Agama Yahudi hak sebelah naik atas tu, hak tu tu kadzabu. Sifat Yahudi ni bohong. Kecek bohong banyak. Dan lagi pula dia hak ni tu tak turut agama, tak turut apa ajaran hak disuruh di dalam kitab Taurat, ia tak ada turut. Kazabu. Bahang semata. Bakit bahang dengan agama. Soal lagi, wa fariqan yaqtulun. Satu firqah lagi, iaitu satu puak lagi, nanti buat, iaitu litamfidhil askari. Maknanya, kerja dia nanti bunuh sekarang. Yaqtulun. Kutip bunuh sekarang. Tengok askar-askar dia. Bunuh orang perempuan, bunuh kanak-kanak. Ah tu, bunuh orang perempuan, bunuh kanak-kanak, tak ada hera apa langsung. Maka satu bahagia nanti bahang, nah, jalan agama, nanti kitmanul ilmi, susuk agama, benda hak sebenar kutip susuk, ulama-ulama dia nanti susuk, ahbar-ahbar dia nanti susuk, segala maklumat agama hak ni dia susuk lebih. Ah tu orang panggil dia tu khianat agama. Sebab itulah Tuhan kata Yahudi ni, nawi kita tahu di sini Tuhan panggilnya lembu. Puak Yahudi ni puak lembu. Kinayah daripada bodoh. Awak apa boleh kata bodoh? Sebab ia tahu belaka tapi ia awak bodoh. Ia awak tak erti, ia awak tak tahu. Bila ia awak tak erti, ia awak tak tahu, maka Tuhan panggil lembu dia. Sebab itulah lepas pada surah Baqarah itu kita boleh baca ayat belakang-belakang itu. Nah, nak naik surah lain itu, saya qulus sufaha'u minan nasi ma wallahum. Saya qulus sufaha. Seakan tanya oleh orang-orang yang bodoh, orang-orang yang bodoh, siapa Yahudi? Siapa Yahudi? Sebab bila Nabi sampai ke Madinah, Nabi pun tukarlah kiblat daripada duk sembah, nah, duk menghadapi Baitillahil Haram. Bila Nabi hijrah pergi ke Madinah, Nabi menghadapi kiblat Masjidul Aqsa. Dia berapa bulan? 17 bulan katanya, ada setengah kata 16 bulan. Manakala Nabi hadap kepada kiblat Masjidul Aqsa, dia pun tanya, saya qulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Kok mano Muhammad saat itu duk menghadapi kiblat bukan kiblat hak dia? Ah, sebab tu Tuhan kata qul, kata oleh Muhammad, lillahil masyriqu wal maghrib. Mujawablah Muhammad kata hak Tuhan belaka. Maghrib pun hak Tuhan, masyriq pun hak Tuhan. Baitillahil Haram pun hak Tuhan, Baitul Masjidul Aqsa pun hak Tuhan. Ha, tu dia. Jadi Yahudi ni dia tak sei royak benar-benar, sebab dalam Taurat ada siap dah tapi dia susuk. Ha, tu orang panggil satu firqah kazabu, satu firqah iaitu yaqtulun. Sebab itulah tiga segi atas, tiga segi bawah. Tiga segi bawah hak nanti tiket turun semata, tiket turun semata. Ah, baktulah dalam ayat kita dah baca, ghairil maghdubi alaihim, kena kepada Yahudi. Nah, ghairil maghdubi alaihim, kena kepada Yahudi. Maka di sini dia mengaku kata ning bumi dia. Palestin mari duk ni bumi dia. Palestin kata bumi hak dia duk ni, bumi hak Tuhan bagi dia. Sebab dalam
Dalam ayat yang kita selalu bacanya di dalam surah Al-Anbiya ayat 105, dalam ayat ni dia kata apa? Walaqad katabna fiz zabur ba'd min ba'di zikri innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Walaqad katabna fiz zabur, sesungguhnya kami tulis dalam kitab Zabur. Kitab Zabur ni kitab hak Nabi Daud. Sebab tu ada setengah kata bitai bucun ni ialah bitai hak Nabi Daud. Nabi Daud dan Nabi Sulaiman hak buat Baitul Maqdis tu. Maka Tuhan tulis dalam kitab Nabi Daud dia kata kan, mim ba'di zikri, selepas daripada kitab zikri iaitu kena kepada Taurat, annal arda yarithuha ibadiyas salihun, sesungguhnya bumi ni mempersakai oleh hamba kami yang soleh. Siapa hamba kami yang soleh? Kena kepada Palestin. Semua rakyat Palestin adalah rakyat yang soleh. Bumi ni untuk rakyat kami yang soleh. Maka boleh kepada Palestin lah, tak boleh kepada Yahudi. Pas Yahudi pergi mana? Dalam ayat ada royak petula juga. Mana dalam ayat royak? Yang kita selalu nak bagi tahu kepada ayah ibu kita. Nah, beberapa kali dah kita royak ayat ni. Ayat ni orang Yahudi pergi kata Baitul Maqdis ni tanah dia. Tanah nenek moyang dia. Sebab di sini Nabi Musa pernah panggil. Ketika Nabi Musa lari daripada, ketika Nabi Musa saat itu keluar daripada Mesir, nah dia saat itu hijrah mari kepada Baitul Maqdis saat itu, bawa kata siapa dekat nak masuk. Nah, iaitu di apa, di Kudus. Nabi Musa apa kata? Dalam ayat di dalam surah Al-Maidah ayat 21. Ia kata, ya kaum, Nabi Musa kata, ya kaum, hei Bani Israel, hei anak cucu Nabi Yaqub, udkhulul ardal muqaddasatal lati kataballahu lakum, masuk oleh kamu akan bumi yang suci yang telah tulis oleh Allah bagi kamu. Nabi Musa panggil puak-puak Bani Israel tu suruh masuk bumi muqaddasah, bumi suci, allati kataballahu lakum, yang telah tulis oleh Allah bagi kamu. Bumi ni Tuhan tulis untuk buat mudah. Tu kalau kita tengok ayat ni, hak Yahudi sungguh weh, sebab Tuhan sudah tulis nah buat untuk buat-buat Bani Israel. Patu Tuhan buat syarat, nak ayat kata syarat dia, wala tartaddu ala adbarikum, dan janganlah kamu ni paling belakang. Nah, mung janganlah murtad, mung janganlah paling belakang, janganlah. Nah, janganlah orang panggil lawai dengan Nabi Musa, tak turut agama, paling belakang dengan agama, lawai dengan agama, janganlah buat gitu. Fatang qalibu khasirin. Maka kamu hak itu orang panggil munduk balik diri daripada agama hak itu, muake dapat kerugian. Ya? Yahudi tak ada kira. Dia kata kepada Musa, dia kata ano? Qalu, jawab mereka itu Yahudi, ya Musa, hey Musa, inna lan nadkhulaha abadan. Kami tak akan masuk akannya akan bumi muqaddasah abadan. Selama-lama. Dia kata diri. Kami tak akan masuk dalam bumi muqaddasah ni selama-lama, madamu fiha. Selama mana puak-puak hak bekan, puak-puak hak hebat hak ni tu, hak keras hak ni tu duk dalam tu. Siapa tu? Sebab masa dulu dia pergi acak dekat bumi muqaddasah, bumi suci kiblat bagi puak-puak Bani Israel ni, serengi tu ada semua. Kadang-kadang mari kok sebelah lik Babylon. Kadang-kadang mari sebelah lik nah puak-puak Amalikah, puak-puak Parsi ni mari serai. Bunuh habis dalam puak-puak Israel ni. Lalu itulah puak ni puak kerah, puak ni puak bekan, puak ni puak kedai bai tak saya masuk. Dia kata fazhab anta wa rabbuka faqatilah. Inna ha huna qa'idun. Jadi puak Yahudi Bani Israel atas Musa, mu masuklah bumi muqaddasah, mu hajak Tuhan mu masuklah. Puak kami tak sempat masuk. Tengok tu nak ayat terkerah Yahudi. Nah, Yahudi saat itu dalam keadaan neraka teruk, sebab itulah Tuhan tak bagi bumi ni kepada dia. Sebab itulah Tuhan royak jelas dan nyata dalam Al-Quran, innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Sesungguhnya bumi ni mempersakai nah oleh hamba kami yang soleh. Hamba kami yang soleh saja. Boleh milik
bumi Palestin ni. Oleh itu, nah saudara-saudara dan saudari-saudari yang kita duk tengok tu, duk perih hari-hari, duk bunuh hari-hari hari ni tu, kita tolong-tolonglah doa. Tolong-tolonglah semayah hajat. Nah kita boleh bantu-bantulah apa sahaja. Nah untuk saudara kita yang ada di dalam bumi Palestin. Maka kita banyak doa, kita banyak hajat, kita banyak nah bantu kepada mereka walaupun kita duk jauh saat itu, Malaysia duk jauh, Indonesia duk jauh, tapi boleh tolong. Nah, mereka kita pun we boleh tolong. Boleh tolong dengan harta benda kita, kita tolong dengan doa-doa kita. Kita tolong dengan hajat-hajat kita. Itu dia. Jadi akhir esok Yahudi ni, Yahudi ni kekuatan dia duk macam ni, akhir esok dia kena bunuh juga. Sebab dalam atas hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, dia kata la taqum Musa hatta yuqatilul yahud hatta yuqatilul muslimun al yahuda. Tak akan berlaku kiamat sehingga bunuh oleh Yahudi oleh orang Islam hak itu akan Yahudi. Hatta yahtabi al yahud min wara'il hajari wasyajari. Sehingga Yahudi kena nusuk lek belakang pokok-pokok dan batu-batu. Ha, itu dia. Yahudi kena menusuk. Apabila Islam saat itu nak bunuh Yahudi, Yahudi habis kuasa dalam tangan dia, Islam pakat pergi nak bunuh Yahudi. Bila nak bunuh Yahudi, Yahudi pergi menusuk oleh pang kayu, nusuk oleh pokok-pokok kayu, nusuk oleh batu-batu saat itu, illal gharqat, kecualinya pang kayu gharqat saja. Bila Yahudi nusuk oleh belakang dia, dia tak goyak. Aninglah Nabi kata, fa'innaha min syajaril Yahud. Pakayu gharqat ni lah daripada pakayu Yahudi. Ha, itu dia. Maka di sini, saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, tak lama lah, tak lama dah nak rakyat kata Yahudi ni akan jatuh kuasa, nak akan habis kuasa, maka Islam pakak serai pergi bunuh Yahudi. Ha, bunuh Yahudi akan hancur Yahudi, Yahudi. Sebab tu Yahudi di hari ni, dia tak wui kita hak ni tu, nah, kuat agama, tak wui kita hak ni tu boleh jemaah. Lebih-lebih lagi di waktu subuh. Tak boleh semaya jemaah di waktu subuh. Kalaulah Islam boleh semaya jemaah di waktu subuh, boleh bersatu. Kalau tak boleh semaya jemaah dalam waktu subuh, maka Islam nak satu tak boleh. Bila nak satu tak boleh, kuasa tu duduk dia lagi. Lalu ni dia duduk tani dah pakai yurakot. Tani dah boleh-boleh. Tani dah boleh-boleh. Bila habis kuasa dia, dia duduk kacir nak buat haikal salis ataupun dia panggil haikal maz'um ni. Haikal yang saya duduk cerita ni, tiga haikal, haikal yang pertama haikal Sulaiman, yang kedua haikal Herodos, yang tiga iaitu haikal, nah haikal Maz'um ataupun haikal, nah yang mereka nak buat ni di atas Masjidul Aqsa tu, utuh dua musalla dan apa tu, Kubbatus Sakhrah dan musalla Umar, utuh dua tu buat haikal dia, buat tempat buat ibadat bagi Yahudi. Kalau kita berasa nak tengok, boleh di hari ni plan dia tak ada dah. Bukalah di dalam Google kita, kita tulis. Nah, tulis, kita tulis apa? Haikal Salis ataupun Haikal Maz'um. Tubik lalu dah. Haikal Maz'um min zai ain waw mim. Tubik lalu dah. Tempat buat ibadat Yahudi yang ketiga. Hak duk menunggu-nunggu dan duk nanti-nanti nak buat. Plan dia tu dah siap dah. Sebab itulah kita kena tahu kata Yahudi ni tujuan gapo duk bunuh Palestin sampai hancur sampai hamak tak widuk dalam negara, sebab masyru' tausi' Israel kubra sudah sampai dah, iaitu nayubai nak peluah Israel han itu nak heret Yahudi duk di Rusia, kena mari duk dalam dalam Jerusalem, kena duk sini duk di dalam Israel. Yahudi duduk dalam England, Yahudi duduk dalam Switzerland, Yahudi duduk dalam Argentina, Yahudi duduk dalam Morocco, Yahudi duduk dalam Tunisia, Yahudi duduk dalam Yaman, Yahudi duduk dalam negeri Syria, dalam Mesir. Semua tu kena mari duduk di dalam tanah Israel. Orang panggil Ardul Mi'ad. Itu, jadi banyak karalah kita tak tahu lagi. Nah, esok dia tak tohir dah dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan tohir dengan Dajjal. Dajjal tu yang mengaku tohir dia, akhisuk Yahudi. Sebab itulah apabila dia buat makbat ni sudah siap, Dajjal akan mari. Dalam mata hadis Nabi dia kata ya tabu Dajjal 70 alfan min Yahudi Asfahan. Akan turut Dajjal ni 70,000 orang Yahudi daripada bumi Asfahan. Yahudi apa tu?
alaihimut tayalisah. Kebanyakan Yahudi hak turut dajar ni Yahudi tayalisah. Yahudi ada mau tengok cahit topi tu, hak tu Yahudi syash. Yahudi ni banyak jenis betul juga. Ah tu Yahudi tayalisah ni 70,000 turut dajar. Sebab itulah Nabi kata, nah apabila mung ning, nah apabila tasyahada ahadukum, nah apabila mu ni baca tasyahud akhir tu, lepas tu hendaklah kamu hak itu falyastaiz billah min arba, mu metak jauhlah dengan Allah daripada pak. Berapa pak lepas pada tasyahud akhir tu? Lepas pada kita baca tahiyat akhir tu, kita bacalah dia kata, sebab dajjal ni tak lama dah nak mari. Dajjal ni tak lama dah nak mari. Bila Yahudi hak itu, nah aduk dalam hara-hara gini, dajjal ke tubik mari. Bila dajjal tubik mari ni, Yahudi nak sambut seolah-olah dajjal ni tuhan dia. Bila dajjal mari, masa ni banyak maksiat. Masa dajjal mari ni banyak maksiat. Anak-anak kita terlebak-terlebak dengan zina dan terlebak-terlebak dengan mabuk. Sebab tu di hari ni serai zina, serai mabuk dengan alat yang canggih ni. Nah, dengan alat yang canggih melalui wifi hok mari dalam tangi anak-anak kita. Anak-anak kita kadang-kadang tidur dengan wifi. Tidur dengan serengi Yahudi. Nah, handphone duk di tangi. Sebab tu dia nak tidur, kita jangan lepas handphone tu duk dengan anak. Jangan sama sekali. Sebab di tengah malam banyak gamare-gamare tak baik, gamare-gamare tak molek. Hak ni hak kita takut anak kita punuh dengan gamare-gamare serengi daripada Yahudi. Hak ni orang panggil paingnya. Orang panggil kalau hak kita takut sekali serengi maksiat ni di akhir zaman ni, apabila banyak penuh dengan maksiat, maka dajjal pun mari masa tu. Bila mari masa tu, imi orang kita tak ada. Sebab itulah Nabi kata mu doalah, jangan tinggal. Doa daripada pak. Lepas padamu baca tasyahud akhir ataupun tahiyat akhir tu. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannama. Nah, a'udzubika min azabi jahannama. Mula-mula deh. Wa a'udzubika min azabil qabri. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamati. Wa a'udzubika min syarri fitnatil masihid dajjal. Nah, tiga, empat semua. Nabi suruh doa, empat ni jangan tinggal. Lepas pada kita baca tasyahud akhir. Lepas tu, kita boleh tengok di hari ni, ciri-ciri dajjal banyak. Ciri-ciri dajjal banyak. Mana ciri-ciri dajjal banyak? Nah, ciri-ciri dajjal banyak ni kita boleh tengok di dalam. Nah, boleh tengok banyaklah ciri-ciri dia kita tengok di hari ni. Mata sutih. Tengok supaya lambang Illuminati dah kan? Lambang mata sutih. Banyak dah. Lambang mata sutih. Kita tengok katung pun lambang mata sutih. Saya tengok di hotel Sofwah dekat dengan Mekah, lambang mata sutih. Tengok Amnul Am. Tengok apa? Tengok askar. Askar hak Mekah. Lambang mata sutih juga. Tengok satu lagi kita tengok budak di My Game Free Fire tu. Lambang mata sutih juga. Tengok katung-katung, nah banana ke apa, mata sutih. Banyak mata sutih. Kalau demo besok pergi beli, nah kakak-kakak buk kala di jalan, ada kedai keota. Kedai keota tu pun mata sutih juga. Semua tu mata sutih. Amazing Thailand pun yang mari mata sutih. Kelimah, orang panggil lambang mata sutih tu sebagai ciri-ciri nak royak kata, nak zahir dajjal. Nah, nak zahir dajjal. Ah, jadi di sini saya nak beritahu kata lambang mata sutih cuba kita perhati. Kodok banyuk. Sama ada katung ataupun gambar apa saja, kita boleh tengok kodok banyuk. Hak tu orang panggil ciri-ciri alamat nak zahir dajjal. Sebab itulah kita jangan tinggal doa pak ni lepas daripada kita tasyahud, lepas daripada kita hak itu baca tahiyat akhir. Itu dia. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang dirahmati Allah, patut kita ingatlah anak kita tu, kita jagalah. Nah, video main telefon, video main apa handphone, wifi saat itu, video main Facebook apa, kita kena jaga benar-benar, kita kena tahdid masa. Nah, kena buat masa video. Tak we main langsung payah juga. Nah, di hari ni kita tengok kok-kok sekolah semua tu. Nah, sebenarnya sekolah lari tak boleh bawa handphone, tak boleh bawa telefon. Tetapi ia jadi belawai.
dengan laksud hak dunia hak ni tu, nah sebar re ilmiah dunia hak ni tu kena cari, nah kena cari kanban hak ni tu dalam handphone. Ah kena guna handphone mari mengaji, kena guna handphone nak ambil ngan gapo-gapo, jadi kena guna handphone. Apabila ia serengi mari balah tu, kita tengok kodi kosia dia, kosia tu banyak. Walaupun ada kodi boleh ambil benda molek di dalam handphone, tetapi kosia banyak sebab serengi hak plek-plek banyak. Sebab itulah anak kita di hari ni ambil sekat, ambil sekat ni alat cagih di jalan di hari ni, kita tengok ia maju, tetapi anak kita mundur, anak kita persen turun. Di sekolah mana-mana kita boleh tengok masa mengaji tidur. Sebab apa? Sebab waktu malam dia duduk ngaga ni. Sebab itulah bapak-bapak kita sendiri, ibu-ibu kita sendiri setiap sore the morning duduk tidur ngaga ni, tidur ngaga ni, kadang-kadang makan ngaga ni, kadang-kadang nah saudara kita mari, kawan-kawan kita mari ke rumah kita, mari ziarah kita, kita duduk tengok ngaga ni. Orang panggil rusak, orang panggil rusak akhlak kita, rusak akhlak kita. Jadi punuh ada goni suti serengi perkara ni. Ni orang panggil alat yang sangat cagih ni. Nah, alat yang sangat cagih benda hok merusakkan kita hak ni tu melalui handphone ni. Nah, rusak tu banyak. Sebab itulah di hari ni anak kita hak ni tu jadi kesel berat, kesel teruk. Kalau kita tengok mula-mula sekali nah malah gerak. Kita panggil sekali dua kali tak gerak. Mula-mula sekali. Yang kedua, kerah hati. Main goni lama kerah hati. Nah, kerah hati. Yang tiganya, payah terima nasihat, nasihat orang. Payah terima nasihat. Ah tu, bila guna tu banyak-banyak. Lepas tu, kau dah hilang taat. Nah, orang panggil hilang taat. Lepas tu, habis barakah. Jadi habis barakah. Jadi kalau kita tengok banyaklah kajian-kajian sakut paut ngan ni. Nah, wakwi rusak mata, wakwi rusak telinga, wakwi jadi ganggu dalam bak tidur dia saat ni tu, tidur tak cukup gapo. Dan lagi pula wakwi kaku anggota-anggota dia, jadi banyak karo. Nah, banyak karo kosia dia. Sebab itulah di hari ni kita nak kecek panjang tentang hal ni, nak kita boleh dah oleh kerana adik-adik kita duk tunggu jam malam. Nah, oleh kerana bagi-bagi hadiah daripada bapak-bapak kita, ibu-ibu kita duk bagi sokongnya kepada tarikah kita ni. Tarikah kita ni Sirajul Huda ni, mudah-mudahan kita dapat boleh bantuan daripada penolong-penolong kita, ibu-ibu kita, bapak-bapak kita dan mereka-mereka hak serta dengan majlis live kita ni. Pakat tolonglah sikit-sikit sorang dan tolong share supaya boleh bantu anak kita di kampung kuah kita ni, kampung kuah Perumpinang kita ni boleh bayar harga tanah ni dan boleh bina pula tarikah-tarikah kita di belakang hari. Maka sekadar ni saja. Nah, sekiranya saya kecek tuturan saya hari itu jadi kasar ataupun setuh peribadi ibu bapa kita di sini, harap pun dah maaflah. Maka sekadar itu saja, kita ke sambung semula, kita ke jumpa semula. Harap pun dah maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan, apa yang saya katakan, kita dan